Operasi mencari dan menyelamat SAR tragedi tanah runtuh di tapak perkemahan Fathers Organic Farm Gotong Jaya yang berakhir hari ini meninggalkan kesan mendalam kepada anggota penyelamat. Ketua Zon Hulu Selangor Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM, Ahmadi Muhammad Hassan berkata selain fizikal, emosi anggota juga terkesan sepanjang 9 hari operasi SAR berlangsung. Mengimbas kembali usaha mengesan mangsa terjadi itu, beliau berkata, faktor tanah lembut dan cuaca hujan menyukarkan pergerakan dan menuntut kudrat anggota penyelamat. Ahmadi berkata, pasukan penyelamat diberikan terapi minda dan kata-kata semangat bertujuan memulihkan kembali motivasi bagi meneruskan kerja-kerja pencarian mangsa. Meskipun dengan penemuan mayat 4 sekeluarga yang merupakan korban ke-27, ke-28, ke-29 dan ke-30, pada hari ke-7 pencarian, beliau berkata, operasi SAR terus berdepan kesukaran. Ahmadi berkata, selain kerja pengorekan dan penggalian membabitkan jangkaut, anggota penyelamat bersama anjing pengesan perlu membuat pencarian di kawasan sama berkali-kali bagi mengesan mangsa. Dalam kejadian awal pagi 16 Disember, seramai 92 mangsa terbabit, dengan 61 daripadanya terselamat manakala 31 terkorban. Daripada angka korban itu, 18 ialah individu dewasa dan 13 kanak-kanak termasuk seorang bayi berumur setahun.